26, 22. Hai semua, assalamualaikum, selamat tengah hari. Siapa yang tengah makan, siapa tengah memandu balik ke tempat kerja, baru lepas habis lunch, siapa yang lepas solat tu semua, siapa yang rehat kat rumah, boleh tengok TV3 pukul 1 tengah hari, ada The Wow Show. Kita tengah preparation, lagi 5 minit kita nak bersiaran. Okay, hari ini Ana berganding dengan Zaim. Satu poin lapan juta. Hari ni produk ni, hadiah sekampung. Hadiah sekampung, tengok. Hanya 150 lebih je. Okay. Okay. Jangan lupa PPP jam 10. Kenapa ada cuma lagi di bawah bag? Wow. The wow bag. Apa the wow bag? Well, hari ni dapat wow bag lagi. Lima peratus tambah 5% kalau beli online. Wow, mata ganjaran. Banyaknya. 16 mata pun tak. 5 campur. 500 campur. Jual habis ni. 5% campur 500. And then? 600 yang dia bagi tu. Ah, dah bergaduh kat situ. Mengira. Ayolah. Nak tak? Oh. Indian pot. Stainless steel. Oh, 8. Tak faham. Tak, biar kata 5. 8 je dia datang mana-mana 8. Ni, tak fokus. Separate fokus. Oh, RM8. RM8. Haa, RM8. Okay, tengok dia 3. Abang, dah faham dah. So, 5% campur 5%. Tukar kepada RM, RM8 campur RM8. So, RM16 diskaun untuk anda tebus pada bulan nanti. Haa, faham. Haa. Ajom, saya suka dia. Jom, pergi je sini. Okay, bye.